Tak. Tak. Sejak kat luar tak apa kan. Oh, tak pergi kawasan saya lah. Oh, tak pergi. Ada hari Ahad je. Hari Ahad? Ya, ah, kabut saya hari Ahad je kan? Sabtu dia. Ha, ini Sabtu. Oh, besok pergi besok lah. Oh, tapi tak tahu lagi nak pergi ke? Tengok lah keadaan. Tengok keadaan tu lah. Dia tak ada nampak matahari lah sekarang. Mendung kan? Hari ni mendung kan? Kalau tak biasa cerah juga. Hari ni macam mendung sikit. Kat sini hari ni apa? Gerimis. Tadi ada apa? Ada macam cerah sebab mama. Tadi? Yang lebih lah. Usah aku beli ni sekali. Oh. Ah, caca. Thank you.